Bank Negara Malaysia akan mengeluarkan satu garis panduan berkenaan mata wang kripto sejenis sistem pembayaran secara digital selewat-lewatnya akhir tahun ini. Gubernurnya Tan Sri Muhammad Ibrahim berkata pihaknya sedang mengkaji maklumat berkenaan mata wang itu memandangkan ia telah mendapat perhatian meluas daripada bank pusat di seluruh dunia. Garis panduan itu akan menumpukan kepada anti pengubahan wang haram dan pembiayaan aktiviti keganasan. Cryptocurrency is something that have attracted a lot of attention from central bank around the globe. In Malaysia, we are looking at the details. We hope that before the end of the year, we will come up with some guidelines on cryptocurrency, in particular those relating to anti-money laundering and terrorist financing. So we want to make sure. Beliau bercakap kepada pemberita selepas menyempurnakan simposium global mengenai pembangunan institusi kewangan anjuran bersama antara Bank Negara Malaysia dan Bank Dunia. Dalam pada itu, Tan Sri Muhammad berkata Bank Pusat merancang untuk bekerjasama dengan kepimpinan institusi kewangan tempatan dan pihak berkepentingan dalam kerajaan bagi menangani penyampaian mandat lebih berfokus di bawah institusi kewangan pembangunan Malaysia. Jelasnya, usaha menambah baik prestasi rangka kerja dan meningkatkan ketelusan dalam operasi merupakan aspek yang penting dalam melaksanakannya.